Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada dokter. Hari ini kemudian kami akan membentangkan soalan 36, yaitu bertajuk apabila menilai tindakan seseorang, apakah yang lebih penting, niat di sebalik tindakan itu atau akibat yang dihasilkannya? Kami ada 4 orang yang terdiri daripada saya sendiri, Muhammad Arif Syafiq bin Anwar, dan kawan saya Athanasius Samuel anak Nyuak, yang ketiga Muhammad Irfan Zulastawi bin Badarudin, yang keempat Muhammad Khairul Hakimi bin Rosli. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irfan Wilasnawi bin Badarudin. Pertama sekali saya akan membentangkan tentang pengenalan soalan ini. Persoalan keutamaan antara niat dan akibat tiada jawaban muktamad bergantung pada kerangka teori etika yang digunakan. Yang pertama yaitu deontologi daripada Immanuel Kant. Nilai moral tindakan bergantung sepenuhnya pada niat atau kehendak baik. Yang kedua ialah tindakan bermoral apabila dilakukan atas dasar kewajiban, bukan kepentingan pribadi atau hasil akhir. Niat adalah aspek yang benar-benar berada di bawah kawalan manusia. Seterusnya niat adalah aspek yang seterusnya ialah akibat sering dipengaruhi oleh faktor luaran yang tidak dapat dijangka, dan yang terakhir ialah integriti pribadi lahir daripada niat yang murni dianggap sebagai ukuran etika dalam kerangka Kantian. Oke, seterusnya ialah uraian tesis. Yang pertama sekali ialah nilai moral sesuatu tindakan bergantung pada akibat atau hasil akhir, bukan semata-mata niat. Yang kedua ialah prinsip utama kebahagiaan terbesar untuk jumlah terbesar dari the greatest happiness for the greatest number, yang bermaksud niat baik sahaja tidak mencukupi jika tindakan membawa kemudaratan atau penderitaan kepada masyarakat. Seterusnya ialah morality diukur melalui manfaat atau kesejahteraan yang terhasil, bukan motif dalaman pelaku. Seterusnya pula ialah pendekatan berorientasikan akibat lebih dominan dalam bidang seperti pengurusan, perubatan, dan perundangan karena melibatkan accountability sosial dan kesan nyata kepada pihak ketiga. Dan yang kelima ialah kegagalan menghasilkan hasil pasif positif mempunyai implikasi moral lebih besar berbanding niat baik yang tidak bermanfaat. Kesimpulannya, etika komprehensif yang pertama yaitu penilaian moral perlu dipertimbangkan kedua-dua akibat. Yang pertama ialah niat. Niat bermaksud mengukur kualiti moral atau integriti pelaku, dan yang kedua ialah akibat. Akibat bermaksud menjadi indikator keberkesanan atau tanggung jawab sosial. Dan yang ketiga ialah terlalu menekankan niat boleh jadi idealisme tidak praktikal, manakala terlalu menekankan akibat yang bermaksud boleh menjadi pragmatisme tidak berperikemanusiaan. Dan yang terakhir ialah sintesis kedua-duanya dipertimbangkan moral lebih matang dan selaras dengan realiti masyarakat. Oke, seterusnya saya akan membentangkan tentang uraian tesis 2. Yang pertama ialah penilaian moral yang matang dan seimbang memerlukan integrasi antara niat akibat deontologi. Deontologi bermaksud menekankan integriti dan niat individu. Dan yang kedua ialah bergantung sepenuhnya pada niat tanpa ambil kira faktor luar. Ini bermaksud boleh mengganggu fungsi sosial. Dan seterusnya ialah utilitarianisme yang bermaksud menekankan natijah akhirat atau akibat. Dan yang kedua ialah terlalu fokus kepada hasil. Ini bermaksud risiko menghalalkan cara yang tidak beretika untuk capai objektif. Dalam konteks modern, ia
Sebagai penilaian tindakan perlu diambil kira konteks situasi. Dan seterusnya ialah nilai murni perlu disulami pertimbangkan rasional untuk kurangkan risiko negatif terhadap orang lain. Dan yang terakhir ialah morality merangkumi dua aspek. Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Muhammad Arif Syafiq bin Anwar, nomor kod matriks BR25110-174. Saya akan membentangkan tentang uraian tesis 3. Nilai moral tindakan bergantung pada niat atau kehendak baik pelaku, yaitu dalam kurungan deontologi. Tindakan bermoral jika dilakukan atas dasar kewajiban, bukan kepentingan pribadi atau hasil akhir. Niat adalah aspek yang dalam kawalan manusia. Akibat sering dipengaruhi faktor luaran yang tidak dapat dijangka. Integriti pribadi dari niat murni, ukuran etika utama. Nilai moral juga boleh bergantung pada akibat hasil akhir, yaitu utilitarianisme. Prinsip utama kebahagiaan terbesar untuk jumlah terbesar. Niat baik saja tidak mencukupi jika tindakan bahwa kemudaratan atau penderitaan. Morality diukur melalui manfaat, kesejahteraan, bukan hanya motif dalaman. Pendekatan ini penting dalam bidang pengurusan, perubatan, perundangan karena melibatkan accountability sosial. Kegagalan menghasilkan positif, implikasi moral lebih besar daripada niat yang dilakukan memberi manfaat. Oke, seterusnya bantahan umum. Penilaian berdasarkan niat penjamin keadilan dalam sistem sosial dan perundangan. Jika hukuman hanya ditentukan oleh akibat, kesalahan tidak disengajakan akan dianggap sama dengan pembunuhan terancang, yaitu sama dengan tidak adil. Dalam undang-undang bertamadun, elemen mens rea atau niat jahat menjadi asas untuk menentukan tahap kesalahan. Perbezaan antara sengaja dan tidak sengaja bergantung sepenuhnya pada niat pelaku. Tanpa pertimbangan terhadap niat, undang-undang menjadi keras dan buta terhadap konteks kemanusiaan. Mengutamakan niat membolehkan masyarakat membedakan individu berniat jahat daripada mereka yang melakukan kesilapan teknikal. Contohnya, seseorang yang tidak sengaja mencederakan orang lain ketika coba menyelamatkan sepatutnya disamakan dengan penjenayah yang mencederakan mangsa untuk kepentingan diri. Keadilan sebenar hanya dapat dicapai apabila hukuman mengambil kira niat yang mengambil, bukan sekadar natijah atau hasil material. Oke, seterusnya huraian bantahan 1. Golongan yang mementingkan akibat konsekuensialisme membantah karena niat bersifat subjektif dan sukar dibuktikan, manakala akibat adalah nyata dan boleh diukur. Niat yang baik saja tidak akan mengubah realiti atau menyelesaikan masalah jika tindakan gagal menghasilkan hasil yang berguna. Contohnya, orang lapar tidak kenyang walaupun pelaku berniat baik. Penderitaan mangsa tidak berkurangan hanya karena pelaku mempunyai hati yang baik. Hasil akhir tindakan menentukan impak sebenar. Oleh itu, akibat dianggap lebih relevan dalam penilaian moral dan dasar sosial. Menekankan niat boleh berbahaya karena ia mengalahkan tindakan melulu tanpa mengambil kira risiko terhadap orang lain. Seseorang boleh berlindung di sebalik dakwaan niat baik untuk mengelak kritikan. Contohnya, pemimpin politik yang menggubal dasar ekonomi merugikan rakyat tetapi menggunakan untuk kemajuan negara. Tambahan pula mungkin mereka terhindar daripada dipersalahkan. Bagi bantahan umum pertama, di mana huraian keduanya ialah dalam menilai tindakan moral, niat dianggap asas utama oleh setengah pandangan. Hujah ini boleh dibantah kerana akibat tindakan memberikan kesan langsung terhadap kesejahteraan, keselamatan, dan keadaan sosial.
Jika penilaian hanya berdasarkan niat, seseorang boleh dilepaskan daripada tanggung jawab moral walaupun tindakannya merugikan pihak lain. Di dalam huraian esei juga, tokoh yang menyokong hujah ini ialah John Stuart Mill, di mana beliau mengatakan tindakan diukur berdasarkan manfaat maksimum dan kemudarat diminimumkan, bukan semata-mata motivasi pelaku. Seterusnya, pendekatan berasaskan akibat selari dengan kerangka undang-undang moden yang menilai kewajaran moral berdasarkan kesan terhadap mangsa, bukan saja sekadar niat pelaku. Kesimpulan bagi huraian ini ialah akibat sesuatu tindakan harus diberi keutamaan dalam penilaian moral kerana ia menentukan impak sebenar terhadap masyarakat. Pada bantahan umum yang kedua pula, analisis moral yang hanya menitik beratkan niat cenderung mengabaikan prinsip keadilan pengagihan dalam masyarakat. Kesan buruk yang dialami oleh pihak lain mungkin tidak diberi perhatian setimpal. Contohnya, individu berniat murni untuk membantu. Tindakan boleh mencetuskan ketidakseimbangan sosial atau risiko keselamatan awam jika kesan akhirnya tidak dinilai. Dalam huraian ini, hujah disokong oleh seorang tokoh yaitu Jeremy Bentham ataupun ahli undang-undang Britain, di mana beliau mengatakan nilai moral tindakan ditentukan melalui jumlah kebahagiaan yang dihasilkan kepada masyarakat. Seterusnya lagi, tokoh Tom L. Bisham, seorang ahli falsafah dan etika, pendekatan berasaskan akibat lebih konsisten dengan etika profesional kontemporari. Seterusnya, dalam bidang perubatan dan kejuruteraan, keselamatan dan impak diutamakan berbanding motivasi individu atau pelaksana. Kesimpulannya, penilaian moral yang mengutamakan akibat lebih praktikal dan relevan dalam struktur sosial moden. Huraian pertama bagi bantahan umum kedua tadi, seterusnya akibat tindakan memberi implikasi sosial yang nyata dan tidak boleh diabaikan hanya kerana niat pelaku. Contoh dalam dasar awam atau keputusan kerajaan, dasar yang berniat memperbaiki kesejahteraan rakyat boleh membawa kesan negatif seperti ketidaksamaan sosial atau kerugian ekonomi jika tidak dikaji dengan teliti. Menurut seorang ahli falsafah yang menyokong hujah ini ialah John Stuart Mill, tindakan harus dinilai berdasarkan sejauh mana ia menyumbang kepada kebaikan umum dan mengurangkan kemudaratan kepada masyarakat. Memberi keutamaan kepada akibat memastikan penilaian moral bukan sekadar teori, tetapi selaras dengan realiti sosial dan kesejahteraan community. Kesimpulannya, akibat adalah asas yang lebih kukuh untuk menilai moral tindakan dalam konteks masyarakat. Nama saya Tanus Samuel, BR 25 160229. Oke, saya akan membentang huraian bantahan 2. Oke, di sini komunikasi memainkan peranan penting dalam membentuk kompromi, terutama apabila keputusan melibatkan orang lain atau memberikan kesan kepada pihak tertentu. Di sini maksudnya komunikasi ini sangat penting untuk kita menyampaikan satu pesanan untuk membuat keputusan. So, penjelasan yang jelas dan tulus tentang niat tindakan dapat mengurangi salah paham dan mengelakkan konflik yang tidak perlu. So, di sini penjelasan yang jelas akan memberikan kita info yang betul dan untuk mengurangi salah paham. So, komunikasi berkesan memerlukan upaya untuk menyampaikan pandangan sendiri, menyediakan kesediaan untuk mendengar pandangan daripada pihak lain, dan kita juga harus mengambil kira pandangan pihak lain juga. Keputusan dia tuh mengikut berdasarkan niat pribadi, tetapi juga kesan sosial dan kepentingan bersama. Untuk kesimpulan, komunikasi yang baik membantu mewujudkan keseimbangan kehendak individu dan kesejahteraan masyarakat. So, kalau komunikasi yang baik, kita boleh menyeimbangkan silaturahim dengan masyarakat, sebab kita punya
kita punya komunikasi itu bagus dan kurang salah paham antara satu sama lain. Uraian bantahan 3. Kompromi memerlukan keupayaan untuk menyesuaikan diri dengan keadaan dan realiti yang sentiasa berubah. Oke, di sini kita perlu menyesuaikan diri dengan keadaan karena setiap keadaan dan suasana itu sentiasa berubah. So kita perlu bersedia. Seterusnya walaupun seseorang mempunyai niat yang baik, berpegang pada prinsip moral, kita pun perlu bersedia juga karena dia membawa kesan yang negatif kepada orang lain atau masyarakat. Di sini kita mengikut peribahasa, sediakan payung sebelum hujan. Seterusnya, kesediaan untuk berubah menunjukkan kematangan dalam membuat keputusan karena seseorang yang tidak terikat pada kehendak atau pandangan diri sendiri. So kita perlu berubah untuk menunjukkan kematangan lah dalam membuat keputusan karena kita tidak perlu terikat pada kehendak pandangan diri sendiri. Kita perlu mendengar juga kepada pandangan orang lain juga. Oke, flexibility dalam bertindak memberikan keputusan tetap berdasarkan nilai moral sambil tidak mengabaikan tanggung jawab terhadap kesan sosial, emosi atau hubungan sesama manusia. Oke, kesimpulan dia, kompromi yang sebenarnya bukan tanda kelemahan tetapi kebiasaan dalam menyimbang niat baik kesan sebenar dalam tindakan dalam kehidupan masyarakat. So kita perlu sebenarnya bukan tanda kelemahan prinsip, tapi kebiasaan dalam menyimbang niat baik dan kesan yang sebenar dalam tindakan kehidupan masyarakat. Oke, seterusnya adalah kesimpulan bagi slide pembentangan kami atau kesimpulan tentang esai kumpulan. Oke, penilaian terhadap niat dan akibat sesuatu tindakan perlu dilakukan secara seimbang agar keadilan dan kebijaksanaan dapat ditegakkan. Tindakan wajar menilai seseorang hanya berdasarkan luaran atau tanggapan awal karena tindakan lahir daripada niat, latar belakang dan keadaan tertentu. So di sini kita tidak boleh menilai seseorang dari tindakan dari luaran saja. Kita perlu mengenali lebih dalam supaya kita tidak menganggap dia seseorang itu jahat atau tidak baik. Oke, seterusnya niat yang baik saja tidak mencukupi jika tindakan membawa kesan buruk kepada orang lain atau masyarakat. So niat baik juga bukan juga cukup. So kita pun perlu berbuat lebih baik supaya kita boleh dianggap baik kepada orang lain atau masyarakat. Seterusnya dengan menilai kedua-dua aspek secara adil dan menyeluruh, masyarakat dapat membentuk pertimbangan beretika dan mengelakkan prejudis serta salah paham. Pendekatan ini memupuk sikap saling memahami, menghormati, dan mengenali antara satu sama lain. Hal ini selaras dengan hakikat bahwa manusia hidup bersama, berkongsi ruang, bergantung untuk membina kehidupan yang harmoni dan sejahtera. So kebaikan ini harus dipupuk setiap masyarakat karena kita harus hidup harmoni, hidup bersama karena kita berfungsi ruang dan kita pun perlu membina kehidupan yang harmoni karena kehidupan yang harmoni boleh membawa kita ke arah yang lebih baik dan keadaan yang lebih positif. So itu saja daripada saya dan kumpulan saya. Sekian, terima kasih.